Selamat datang dan salam sejahtera. Ahli Parlimen Muar, Syed Saddiq Syed Abdul Rahman dituntut memohon maaf secara terbuka kepada Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin berhubung tuduhannya mengenai kerajaan mau menjual lapangan terbang Sultan Abdul Aziz Shah, Subang. Ketua Penerangan Parti Pribumi Bersatu Malaysia, Datuk Wan Saifu Wan Jan berkata, tuduhan Syed Saddiq menerusi sebuah video mencemar nama baik Muhyiddin dan semua pembuat keputusan dalam hal berkenaan. Lapangan terbang Subang dimiliki oleh Kerajaan Malaysia seperti banyak lapangan terbang lain dalam negara. Tidak pernah ada satu pengumuman pun yang dibuat untuk memalukan kerajaan nak jual lapangan terbang Subang sampai tahun 2092 seperti yang dituduh oleh Syed Saddiq. Kerajaan telah umumkan dengan jelas bahawa kerajaan tiada rancangan untuk menjual hartanah lapangan terbang Subang, katanya menerusi hantaran di Facebooknya pada Jumaat.